kudui lah ni. Ane putih ni. Apa ni? Bukan nama. Bula. Bula. Nana, eka mei pahing kuala tana eka mei tenda gara gara tibbe. Kan kita ada perhutian lemah hilat ibu na tu. Nah hilat tiba itu mata kiri ni, kan? Nanti perhutian itu perhutian. Anu mana? Hari pikulua, mesti pikulua kiri. Kian mana itu? Mesti wakil hitu ini. Hitu ini, I think. Kau part mana? Mereka mesti mana dah? Dah masa tu nanti kita lagi na ini. Putar mana lagi di tempat mereka jenah lah dulu ni. Ting Paris Angela tempat mangu kat. Ye di tempat fatu koran ni, ni agak deragi hilat hitu ini. Tiap mana mangu ting hari kasar lah. Dah anu kau tu dah lah. Gorak kela tiba tiba nanti. Tel tiga cara benda beruna, minari pahak pat tipenya. Yang tang demit, mangkudat demitnya tel lekati gini kat tu teh macam kira. Dingga, gindera, kami wakola sama tipen. Tiapnya kote? Patu bongkar, urut dia. Gindera kira? Gindera kira, na gindera tek kat sama meten ingawe. Eka bihiri lagi ya, sama tanah macam kira tu jara khatu tiga, mangi jahat off kira. Off kola putar kata kira. Ira si Eli itu dem. Aiy, ting eh, orang orang mangi bosud dek kira. Sudah kalau siapa nak ambil lapu tak tahu villa atau entah mana, ayah pati peran dia pakai. Tiap mana ayah lantar dene, mana hati yang api tu dene, ni mana hati? Ni. Dengan apa hujan lagi, apa perasaan kita tiap bayi ni ada? Ayah tiap darat iya, no, waktu darat iya, dini tama puta ayah tiap dia nak ni kira, lagi nala dunne. Tiap mama pavi tiap ni, dini tama mek. Ayah meet pasi. Meet pasi ayah tiap beri puta kiu ayah nala dene, no, mama ok langit ayah di pakai sama ayah dene, dengan darat iya juga. Ayah gas gini ne? Oh, tinggal ada aku nak tercerai. Nak kaman ne? Indah gini, kami ada indah tiada. Apa yang kau dah hidup, kami ada non.